Bikin mandi kayak gini. Bikin mandi. Yes. Mandi. Mandi. Iya. Cuci mandi. Mandi, mandi. Mandi. Mandi, mandi. Iya, mandi, mandi. Ya, ya, ya. Celuh. Celuh. Iya. Ya, ya. Ya. Ya, ya, ya. Ya, lagi, lagi. Eh, jangan gigit. Jangan gigit. Marah, ha? Iya. Jangan gigit. Iya. Iya. Ya, sikit, sikit, sikit. Mulut, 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 mulut. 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 Ya. Eh, naik ke. Masuk. Okay. Okay. Dah. Okay. Dah. Yang gigit. Yang gigit. Lepas. Gigit. Lo.
Yeah. Yeah. You get it. Siap dah, ha? Ya. Yeah. Siap dah. Ya, ha, dah siap. Siap. Dah siap. Siap dah, ha? Ya. Siap dah. Ya, ha, dah siap. Siap. Lepas mandi, tidur lena. Sini. Ha. Kita mandi. Dah tidur.